Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari kepada semua penonton. Bertemu lagi kita di Adhika Chef Live di mana saya akan membicarakan sisi-sisi lain buku kegemaran anda. Jadi sekarang ni kita dah masuk bulan Jun dan di Malaysia uh, Perintah Kawalan sudah memula Perintah Kawalan Pergerakan 3.0. Jadi sebelum saya meneruskan video ni, saya ingin mengucapkan selamat ber-PKP dan percaya pada diri kita, percaya pada kehendak Yang Maha Esa. InsyaAllah kita semua akan dapat atasi perkara ni dan kita semua akan memperoleh kejayaan yang manis, insyaAllah. So untuk permulaan bulan Jun ni, saya bercadang untuk lebih banyak buat video pada bulan Jun ni, sebab bulan Jun ni kita dah sampai ke pertengahan tahun. Dan bulan Jun ni bagi saya adalah bulan yang antara bulan yang saya tunggu-tunggulah. Untuk video kali ini saya akan cerita tentang buku yang akan menjadi pilihan saya setiap kali tiba bulan Jun. Buku ni kalau setiap kali bulan Jun je, mesti saya akan buka balik buku ni dan saya akan berulang-ulang kali baca. Dan saya tak akan jemu baca buku ni walaupun sepanjang tahun saya setiap kali walaupun saya dah baca buku ni banyak kali, tapi saya rasa macam tak jemu nak baca lagi. So buku yang akan saya bedah kali ni adalah buku ini, Hujan Bulan Juni, karya almarhum Sapardi Djoko Damono. So sebelum kita pergi lanjut tentang buku ni, tentu semua orang nak kenal siapakah gerangan penulis ini. So saya ingin perkenalkan beliau, almarhum Profesor Dr. Sapardi Djoko Damono, atau selepas ini saya akan rujuk beliau sebagai Eyang Sapardi. Beliau lahir di Surakarta pada 20 bulan Mac tahun 1940 dan meninggal dunia di Tangerang pada tahun lepas, 19 Julai tahun 2020. Semoga Allah mencucuri rahmat ke atas roh beliau. Beliau adalah seorang sastrawan dan penyair berkebangsaan Indonesia, lulusan Universitas Indonesia, dan kemudiannya menjadi pensyarah dalam bidang bahasa dan sastra di sana. Beliau amat dikenali sebagai seorang penyajak yang sederhana saja. Kalau anda tengok, tuan-tuan dan puan-puan, kalau anda baca sajak-sajak karya Eyang Sapardi ni, dia tak menggunakan laras kata yang terlalu bombastik sehingga sukar untuk difahami setengah orang. Tetapi beliau menggunakan kata-kata yang sederhana, ringkas, namun penuh syarat dengan makna. Sajak-sajak beliau sangat sederhana, sangat ringkas, tidak menggunakan laras bahasa yang terlalu tinggi, namun dapat difahami dan akhirnya menjadi kegemaran pelbagai manusia. Tak kisahlah dia minat sastra ke, dia tak minat sastra ke, bila seseorang tu baca karya Eyang Sapardi Djoko Damono, memang seseorang amat tertarik dengan laras bahasa dia. Dan saya amat bertuah kerana saya pernah bertemu dengan beliau pada tahun 2018, tepatnya di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2018. Secara peribadi, kalau anda tanya saya, sebab saya adalah pengunjung tetap Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur, kalau anda tanya saya edisi tahun mana yang paling best, tahun mana yang paling best, saya akan cakap tahun 2018. Mana tahun tu saya bertemu dengan para penulis yang menjadi idola saya. Antaranya antara orang yang saya dapat peluang untuk bertemu dengannya adalah Eyang Sapardi sendiri. So kalau anda nak buktilah, contoh kalau anda macam tak percaya lah kau ni, betul ke kau pernah bertemu dengan Eyang Sapardi ni, anda boleh tengok di Instagram saya Adhika 95C dan anda boleh tengok gambar dia di sana.
Malah buku saya ni pun, buku buku Hujan Bulan Juni yang saya beli ni pun ditandatangani oleh beliau. Ada autograf lagi. So kalau saya jual balik ni, confirm beratus-ratus orang akan letak harga yang tinggi lah, sebab ada tanda tangan eksklusif Eyang Safardi. So kita teruskan kepada topik utama kita, iaitu antologi ini sendiri. So tentu anda tertanya-tanya, apa Hujan Bulan Juni ni? Apa yang terkandung dalam antologi Hujan Bulan Juni ni? Okey. Hujan Bulan Juni merupakan antologi sajak ataupun puisi karya Eyang Safardi yang diterbitkan oleh penerbitan Grasindo pada tahun 1994. Jadi buku ni sudah pun berumur 27 tahun. Buku ni diulang cetak oleh penerbitan Gramedia Pustaka Utama pada tahun 2013, dan di Malaysia buku ni telah dicetak semula oleh Dubuk Indo pada tahun 2016. Dubuk Indo adalah division penerbitan buku-buku Indonesia di bawah Dubuk Press, syarikat penerbitan Dubuk Press. Dubuk Press dah tak lagi wujud sekarang ni, sudah pun ditutup. Dan kalau anda tanya saya, ini buku versi mana yang saya beli ni? Buku ni adalah versi Dubuk Indo. Kalau boleh tengok logo Dubuk Indo kat bawah ni, saya beli ni, yang ni adalah versi Dubuk Indo. Namun tak ada beza pun antara tiga-tiga versi, sama ada versi asal, versi Gramedia dan versi Dubuk Indo. Sajak dalamnya tetap sama, tanpa ada sebarang perubahan. Dia cuma ulang cetak saja. Antologi ini memuatkan 102 buah karya puisi milik Eyang Sapardi Djoko Damono, di mana beberapa puisi di dalam ni merupakan penerbitan ulang daripada puisi-puisi yang pernah diterbitkan dalam antologi beliau sebelum ni. Contohnya Dukamu Abadi tahun 69, Mata Pisau tahun 74, Aquarium 1974 dan Perahu Kertas 1984. So kebanyakan sajak yang ada dalam Hujan Bulan Juni ni, dia merupakan sajak yang ditulis oleh Eyang Sapardi dalam antologi sebelumnya dan diletak balik dalam Hujan Bulan Juni ni. So mengapa tajuk dia Hujan Bulan Juni? Mengapa? Sebab kenapa dia dinamakan Hujan Bulan Juni? Sebab dia mengambil salah satu sajak yang terdapat dalam buku ni, iaitu Hujan Bulan Juni. Hujan Bulan Juni adalah sajak yang antara menjadi kegemaran saya dalam buku ni. So setiap kali tiba bulan Juni dan tok-tok hari tu hujan, so memang saya akan postkan balik sajak ni di media sosial saya. Sajak dia 3 rangkap. Ada 3 rangkap. Sarangkap ada 4 baris. So dia memang ringkas. Sajak dia memang ringkas tapi padat dan penuh dengan makna. Yang menarik tentang sajak karya antologi Hujan Bulan Juni ni adalah kebanyakan puisi dalam ni menjadi sebutan orang ramai. Dan memang bila orang kata Hujan Bulan Juni ni, memang orang akan sebut. Memang sebut di mana-mana lah. Sajak kegemaran saya, jika anda tanya saya, sajak apa yang menjadi kegemaran saya dalam Hujan Bulan Juni, ada 6 sajak. Saya ada 6 sajak yang menjadi kegemaran saya dalam Hujan Bulan Juni, iaitu Aku Ingin. Aku Ingin ni sajak dia memang menarik sebab di Indonesia sajak Aku Ingin ni sering dibaca ketika majlis perkahwinan. Sajak ni ada 2 rangkap, 1 rangkap 4 baris. Dia maknanya memang ringkas, namun bila dibaca
memang sangat-sangat syarat dengan makna. Selain itu, sajak yang menjadi kegemaran saya dalam hujan bulan Juni ni, selain aku ingin hujan bulan Juni sudah semestinya, dalam doaku, Tuan, yang fana adalah waktu dan pada satu hari nanti. Sajak pada satu hari nanti, saya mengulang-ulang sajak ni ketika mendapat khabar bahawa Eyang Sapardi telah pun meninggal tahun lepas. Selama seminggu, antara sajak pada suatu hari nanti ni adalah antara sajak yang saya ulang baca, dan sajak ni telah saya terjemahkan dalam bahasa Inggeris. So kepada sesiapa yang nak berminat, yang nak baca dia punya terjemahan, saya punya terjemahan saya dalam bahasa Inggeris, insya-Allah saya akan post suatu hari nanti di Facebook, Twitter atau Instagram saya. Anda boleh nilai sendiri macam mana terjemahan saya. Kalau ada yang perlu diperbaiki, saya akan perbaiki. Populariti puisi-puisi beliau dalam hujan bulan Juni ni amat memberangsangkan, sehingga kan mendorong pelajar-pelajarnya ataupun bekas pelajar dia untuk membuat satu projek yang dikelis sebagai musikalisasi puisi. Antara pelajar beliau di Universitas Indonesia dulu adalah saudara Agus Arya Dipayana, saudari Tatiana Sobianto, Reda Gaudiamo dan Ari Malibu. Dan mereka telah membuat projek di mana mereka telah menukar sajak ni dalam bentuk lagu dan akhirnya telah dijadikan album. Dan kalau tak silap di YouTube, anda boleh tonton semula musikalisasi puisi ni, di mana mereka menukar sajak-sajak karya Eyang Sapardi ni ke dalam lagu dan telah pun dijual dalam bentuk album. Dan kalau tak silap ada di YouTube. Anda boleh cari, anda boleh type mana-mana tajuk sajak dalam hujan bulan Juni ni dan anda boleh jumpa lagu di dalam tu. Dan apa yang menarik tentang tentang antologi sajak hujan bulan Juni ni adalah sajak hujan bulan Juni yang termuat dalam antologi ini kemudiannya dijadikan inspirasi oleh Eyang Sapardi untuk menulis satu novel dengan tajuk yang sama, iaitu Hujan Bulan Juni. Diterbitkan pada tahun 2015 oleh GPU, Gramedia Pustaka Utama. Novel ini kemudiannya disusuli dengan dua buah novel yang menjadi sequel kepada novel Hujan Bulan Juni, iaitu Pingkan Melipat Jarak dan juga Yang Fana Adalah Waktu. Novel Yang Fana Adalah Waktu juga diadaptasi daripada salah satu sajak ringkas yang terdapat dalam Hujan Bulan Juni, iaitu Yang Fana Adalah Waktu. Ketiga-tiga buah novel ni yang kemudiannya dikenali sebagai trilogi Hujan Bulan Juni telah diadaptasi ke layar perak, di mana watak utama dalam ketiga-tiga buah novel ni, iaitu Sarwono dan juga Pingkan, dibawa oleh Baim Wong, pelakon Baim Wong dan Velo Viveksia. Dan kalau tak silap saya, filem Hujan Bulan Juni telah ditayangkan di Astro Citra 108. Tak tahu bila ia akan ditayangkan lagi, so anda boleh tengoklah di sana filem Hujan Bulan Juni. Takat ni filem Pingkan Melipat Jarak dan Yang Fana Adalah Waktu tak keluar lagi di Astro. Kalau ada di YouTube ke ataupun Netflix, mungkin anda semua boleh tengok di situ lah. Dan tiga-tiga trilogi novel tu, kalau tak silap saya, ada dijual di Malaysia. Saya ada beberapa orang kawan yang jual buku Indonesia dan saya rasa mereka ada jual novel tu. So kalau anda berminat nak beli ketiga-tiga novel tu, anda boleh contact mereka. So jadi seperti yang saya katakan tadi, saya tak ada nak ulas sangat karya Eyang Sapardi Djoko Damono ni. Sebab seperti yang saya katakan tadi, Eyang Sapardi ni memang terkenal dengan penggunaan bahasanya yang amat ringkas, tidak melebih-lebih, tidak berlewah, tapi pada masa yang sama maksud sajak dia tu sampai dalam hati dan memang meninggalkan kesan lah yang mendalam.
Jadi sebagai sajian sebagai halwa untuk telinga anda, saya akan membaca sendiri beberapa buah sajak yang menjadi kegemaran saya dalam hujan bulan Juni ni. So saya akan baca 2 buah sajak, saya akan belanja sikit untuk anda. 2 buah sajak yang menjadi kegemaran saya dalam antologi hujan bulan Juni ni sebagai penutup untuk video ni, dan untuk kita sama-sama dengar lah. Okey, sajak pertama yang saya akan bacakan ialah sajak dalam doaku, karya Eyang Sapadi Djoko Damono. Dalam doaku subuh ini, kau menjelma, langit yang semalaman tak memejamkan mata, yang meluas bening siap menerima cahaya pertama, yang melengkung hening karena akan menerima suara-suara. Ketika matahari mengambang tenang di atas kepala, dalam doaku kau menjelma, pucuk-pucuk cemara yang hijau senantiasa, yang tak henti-hentinya mengajukan pertanyaan muskil kepada angin yang mendesau entah dari mana. Dalam doaku sore ini, kau menjelma seekor burung gereja yang mengibas-ngibaskan bulunya dalam gerimis, yang hinggap di ranting dan menggugurkan bulu-bulu bunga jambu, yang tiba-tiba gelisah dan terbang, lalu hinggap di dahan mangga itu. Maghrib ini dalam doaku, kau menjelma, angin yang turun sangat perlahan dari nun di sana, berisi jingkat di jalan kecil itu, menyusup di celah-celah jendela dan pintu, dan menyentuh-nyentuhkan pipi dan bibirnya di rambut, dahi dan bulu-bulu mataku. Dalam doa malamku, kau menjelma denyut jantungku yang dengan sabar bersitahan terhadap rasa sakit yang entah batasnya, yang setia mengusut rahasia demi rahasia, yang tak putus-putusnya bernyanyi bagi kehidupanku. Aku mencintaimu. Itu sebabnya aku tak akan pernah selesai mendoakan keselamatan. So, itu sajak yang pertama. Dan sajak yang kedua yang saya akan sampaikan, hujan bulan Juni. Hujan bulan Juni, nukilan Sapadi Djoko Damono. Tak ada yang lebih tabah dari hujan bulan Juni. Dirahasiakannya rintik rindunya kepada pohon berbunga itu. Tak ada yang lebih bijak dari hujan bulan Juni. Dihapusnya jejak-jejak kakinya yang ragu-ragu di jalan itu. Tak ada yang lebih arif dari hujan bulan Juni. Dibiarkannya yang tak terucapkan diserap akar pohon bunga itu. So, itu saja untuk kali ini. Semoga anda seronok menonton video ni, dan kalau anda suka dengan video ini dan video-video resensi buku saya lain, jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share di semua media sosial anda. So, itu saja untuk kali ini. Sekian, terima kasih. This is Adhika Chef Life signing off.